buat ni? Apa benda? Apa benda? Ya Rabbi. Malam ni nak pergi dengan monitor. Muat tak? Muat saya panggil Lodi. Okay bos, thank you Hari ni memang buat kerja gila ya. Tadi lepas buka baru je lari pergi loyat, cari satu monitor untuk video editing kat belakang Ayah ni. Dia ingat I nak unboxing apa yang best dekat monitor ni. Alright, jom. Kita dapat satu monitor daripada Acer Curved UltraWide Monitor. Okay, 38 inch LED UltraWide, resolution 3840. Ni memang Ayah carilah, IPS panel, HDR, okay, zero frame, curve, sRGB dan juga picture and picture. Mau cakap function ni memang best tapi tak pernah try lagi. Sekejap lagi kita boleh try. Besar gila. Oi! Tumbang! Tumbang! Nasib baik kau tak tumbang. Dekat tu. Tereng tereng. Tereng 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 tereng. 38 inch. Boleh tu bawah. Betul ke? Boleh. Memang best gila dapat skrin besar. Monitor ni memang best, memang gempak, memang awesome. Tahu kenapa? Sebab monitor ni memang sangat multitasking. View dia lebar, jadi kita boleh tengok lah belah kiri, belah kanan. Dan juga kita boleh buka banyak aplikasi dalam masa yang sama tanpa mengganggu aplikasi-aplikasi lain. Okay, belah sini kita boleh buka Photoshop. Okay, kita boleh buka. Okay, belah sini kita boleh letak untuk video editing. Okay, kita boleh buka lagi browser. Kita boleh buka YouTube ke, atau kita nak buat tutorial, nak tengok buat editing macam mana, so boleh berpandukan dekat sebelah lah. Monitor ni memang khas untuk features dia untuk video editing. Dia support untuk 4K resolution, multitasking, tetapi untuk gaming dia tak beberapa kesan sangat lah. Sebab apa? Dia baru jalan 60 ke 75 Hz. Nampak sini dia punya hertz. Okay, bila kita main game nampak sikit lah ada kesan motion blur. Tapi yang penting kualiti gambar dia, IPS panel, okay, HDR, sRGB dia memang sangat-sangat detail untuk pelbagai warna. Jadi kalau kata bosan-bosan lepas kita buat editing ke, kita boleh buka CSGO, Counter Strike. Kita boleh nampak seluruh enemy di Counter Strike. Alright, jumpa lagi dan Assalamualaikum.